rambut hingga hujung kaki. Wajib tak pakai stoket? Jawapannya tak wajib. Kalau kain kita dah rapuh. Kan, maknanya apa sahaja benda yang menutup mata kaki. Menutup kaki bukan mata kaki. Mata kaki ni pukul hari. Menutup kaki kita. Itu dalam mazhab jumhur. Namun ada pandangan minoriti dalam mazhab yang lain. Contoh Hanafi, kaki tidak wajib ditutup. Lepas tu kita pergi ke Mekah, tengok ada Arab semayang ke, tawaf ke, dia tak pakai stokin pun. Jadi ada pindah dekat situ. Jadi kalau kita rasa sebaik-baiknya pakai stokin lah. Tapi kalau kita rasa kain tu kita boleh labuh, lepas tu dengan kita pakai selipar, pakai kasut pun tak nampak kaki, maka tak wajib pakai stokin. Stokin tu tak wajib. Yang penting tidak menampakkan kaki. Kalau ikut mazhab jumhur, majoriti tutup. Sebab daripada kaki tu juga kadang-kadang ada benda yang keaiban yang kita rasa malu tu nak tunjuk kat orang. Kadang-kadang jari kita tu pelik. Kadang-kadang pada tumit. Kadang-kadang orang dia boleh tengok tumit tu, dia boleh tahu kita macam mana. Dia boleh tahu peribadi orang. Kalau tumit tu terkeluar sikit macam mana. Kalau dia melekah macam ni macam mana. Dan macam-macam orang boleh tafsir orang kan. Tengok jari, dia tahu jari ni panjang ke kurus ke gemuk. Dia boleh tahu macam mana orang tu. Macam-macam. Jadi kalau kita rasa nak jaga diri kita, tak nak bagi orang baca kita, maka kita tutup. Dan ada orang yang dia nak jaga lagi, muka pun dia tutup juga. Dan walaupun tu bukan pandangan jumhur, tapi dia nak jaga, maka dia tutup juga.